Golongan belia merupakan penggerak utama agenda pendigitalan negara. Justeru Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, penambahbaikan program e-belia dilakukan melalui program pemerkasa dengan nilai kredit ditingkatkan daripada RM100 ke RM150 bagi setiap penerima. Kesatuan Telekomunikasi Antarabangsa Bangsa-Bangsa Bersatu ITU meletakkan Malaysia sebagai negara yang punya warga digital tertinggi di dunia. Warga digital ataupun digital natives ini mengikut definisi PBB ialah golongan muda yang berumur di antara 15 sehingga 24 tahun yang menggunakan internet secara aktif sekurang-kurangnya 5 tahun. Dan warga digital ini di negara kita merangkumi 13.4% atau lebih daripada 3.9 juta penduduk Malaysia. Beliau menyatakannya dalam majlis pelancaran program e-belia secara maya. Seiring maklumat belanjawan 2021 untuk menambah baik penyampaian perkhidmatan awam, Perdana Menteri berkata aspek digitalisasi telah mula diterapkan oleh kerajaan dalam pelbagai urusan dengan sasaran pembayaran tanpa tunai bagi semua perkhidmatan menjelang tahun hadapan. Menurutnya, 60% daripada jumlah kutipan kerajaan pada tahun lepas adalah melalui kaedah pembayaran secara elektronik. Malah laporan Bank Negara Malaysia menunjukkan transaksi e-wallet pada 2020 meningkat sebanyak 131% kepada 600 juta.